Kok Ibi? Mohon. Si macam ni. Ayo, tak apa. Drek. Alhamdulillah, JB tak kumpau. Pam. Kau nak bagi bunyi tak lagi tadi? Ui. Reel apa tu? Mama we. Mantap JB. Solid JB. Solid. Dua ada gumlu. Sabar. Alhamdulillah. Ngam, video on. Bakar sikit. Cip. Benda tu betul cip. Tapi benda tu ada di bawah tu. Mana? Tengok sikit. Cak. So, terima kasih Tekong TE dengan partner Zal. Ini kami dua-dua bagus. Baiknya. Ikan lawa weh. Ni bau betul ikan. Bau toman. Betul tak JB? Betul. Toman. Ha tu tengok. Ni pak toman. Okey, ni untuk chip. Chip ijam, ajak, Benz, Tami, John. Aku tak kumpau. Hei, nampak kuat. Thank you. Thank you, Tekong. T.E. T.E. the best. Yeah.